Ya, udah buah ini deh, cas bala yo. Yo, kos tuh dam yo. Kya ram ni dekhe bani lai da. Abui, kalo cas mau dia. Ah, bani school gaya. Makan sih, school. Eh, school gaya na. Eh, mari ayo. Lah jati bayar cila, khol dia mau khol dia juga, lo, ah, phone dino, mau deh nih mira phone, tapi abis gitu aja, ki bayar mau putih lo, store di bayar sini, koi ama, hah, eh yo, office, le bayar, eh yo, lah, aja. Kosko yo bani phone? Miro. Haina lai. Kosko? Are? Kosko yo? Miro. Leo. Eh. Ki ke banai dinu? Amai, cha banai dinu? Ah. Makan si? Cha khan. Bani kam cha ayen re. Tim cia kancu. Dengan kau isek tuh itu, kiba yo. La. Super kaya. La. Oh, itu tuh macam. Kau kancu mau cai. Kau di nai. Ayo. Kau hago. What is your name? Huh? Kanchi? Where is your father? Ah, good. Wow. Ram ni dekha. Cha ta tu sai bani na kho cha. Ali sela kho la. Bisit khane. Isi modi desu la. Cha pokse pheri lo. Kho. Kho. Chopping and eating. Sa kala sa sama lain. Kalau chasma lau banca mana na? Kalau chasma lau banca, kau mana? Hah? Hmm, kicau. Phone lock itu di dulu lock phone. Alih cium mana na? Ni kau kerja tak? Firi ana, bola era, bola. Eh, mukha mana na mukha ima, bola era bola uta abo. Firi bola ikan dia na. Cekau cekau. Tak tu sah. Eh, kau. Ulek ulem siapa mang tu sah. Eh, tak tu jangan ke China tu sah. Siapa kan lagi tak tu China esko ay? Alik gali koran ni lah boy ni. Kena bitra aku mana? Mitra ko, mitra, kini mitra ko mana na? Kau itu patah na? Halo. Wei ni. Halo. ये दूरबीन बड़ा है रे बॉयन लाई कान ना सुने ना मैं बोल चुका हेलो हेलो टीम बोला लो
Awan tiga talang. Sudah nak mungkin kau suruh. Halo. Nyau, mana nyau? Ada semua yang ramai asing yang kemana kat sini? Mana yang ada poin ini lah, berani sahaja kat sini. Yang besar tu lah, berani sudah besar juga. Dari di bawah sana. Duty atas sini, ayah ibu ayah kau. Bisa baca duty lah, bisa di bela. Oh, sahaja kamu berani kan, bayar. Allah gadis yang berdua. So guys, ini bila macam ni, saya rumah Aisyah ke kesusu, ayah na, tala asing aku makan apa dia? Aisyah boy ni sangat berengkat puni boy. Kalau asal ke video ini ni dia, ambil boy ni sama aku, sangat ramai lu berengkat. Alih kat ini satu video dia, tapi semua like tu memang pone bani asal sa. Mon pone mana like, komen, share, subscribe beranak mission hola. Nombor ini macam ini, dah beli sahaja, ferry betul lah. Till then, take care, bye bye everybody.